Dah bersihkan ke bilik anak ni? Ni, lantai ruang tamu ni dah habis sapu ke belum? Lantai dapur tu dah mop dah? Korang janganlah salah anggap. Mira bukan mengarahkan Amma suruh buat kerja-kerja rumah tadi tu. Mira suruh Xiaomi Roidmi Eve Plus yang buat. Dapatlah ringankan sikit kerja-kerja rumah yang Mira kena buat. Roidmi Eve Plus ialah robot vacuum dengan mop system. Dengan app, ia akan vacuum lantai dan mop ikut masa yang anda tetapkan. Senang kan? Dia boleh vacuum karpet juga tau. Dengan dust collector capacity 3L ni, korang dah tak payah dah selalu-selalu nak bersihkan robot vacuum ni.